Saudara, hari ini genap satu tahun Baitul Maqdis diiktiraf sebagai ibu kota Israel oleh Presiden Amerika Syarikat Donald Trump. Walaupun setahun sudah berlalu, namun Yayasan Al-Quds Malaysia tetap utuh untuk membantah tindakan itu dengan mengadakan majlis angkat sumpah mempertahankan Baitul Maqdis. Majlis yang disertai 40 organisasi bukan kerajaan NGO sebagai usaha menentang tindakan Trump selain meneruskan perjuangan untuk membebaskan Baitul Maqdis dan rakyat Palestin. And we in this day, in the first anniversary, we affirm our position that Al-Quds is the capital of Palestine. And as he signed the decision, to unfair decision to recognize Al-Quds as the capital of Israel, we also signed our decision as Al-Quds oath to defend Al-Quds and Al-Masjid Al-Aqsa and to do all possible means to liberate Palestine and Al-Masjid Al-Aqsa and Bayt Al-Maqdis. Dr. Sharif memaklumkannya selepas majlis angkat sumpah mempertahankan Baitul Maqdis di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Turut hadir Timbalan Menteri Gejeraya Muhammad Anwar Muhammad Tahir. Pada majlis itu, wakil NGO diberi ruang untuk mengemukakan pandangan dan cadangan dalam usaha mengembalikan kedaulatan tanah suci Baitul Maqdis.